Dcmoto untuk lampu. Dah jadi kita kan. So sekarang belajar wiring. So ni relay. Oh tak kisah pada guna DC current. So pakai tali pinggang. Tadi ya. Sekarang ni kita test current. Current dia. Cari okey, ada satu ni wayar ada current. Baik-baik, hati-hati. Okay, ni ada current, ni tak ada current. Okay, yang ada current ni sebab lampu ni on. Okay, ni neutral, ni live. So kita coba yang ni. LG, lampu LG matikan. Jika nyala. Ya. Okey. Tarik pasang ke? Tarik pasang ke? Tarik pasang tengok dia di bawah. Lampu gate. Kita sekarang nak pasang lampu gate autogate. Tahu tak macam mana ada lampu gate? Pasanglah. Haa. Wire kita siap pasang dalam rumah. Kita kena sambung je. Tapi keluar dia sini neutralnya. So ambil je salah satu, mana satu ni. Pergi cocokkan neutral. Ni daripada lampu, ni daripada box. Besar sikit lah. Tarik pasang ke? Tarik pasang ke? Okey. Masuk sekali neutral ni. Jangan sekali. Jangan. Jelaskan. Okey. Sambil satu dua. Okey, masuk ni. Oops. Okey, dah siap. Di sini. Di sini. Di sini. Dekat sikit. Okey, yang ni. Ni ada positif, ada negatif. Merah sini. Masukkan je. Okey. Lampu dah siap. Okey. Soal. Hidupkan lampu LG. Balik cantik ke apa. Okey, kita tengok. Kita tekan butang merah ni, lampu hidup. Tekan semula, lampu mati. Hakim, tak tolong Kim. Dekat sini ada bintang bercahaya. Kita tolong tutup kat bintang ini sini. Sekejap. Okey, tolong tutup lubang. Tutup lubang ni. Tuan-tuan, dia dah gelap. Dia gelap sebab waktu malam dia akan menyala. Dia akan automatik.